Alphabet picture. A. Apple. Ant. Aeroplane. B. Balloon. Baby. Bear. C. Cat. Car. Clock. D. Dog. Duck. Deer. E. Elephant. Egg. Eagle. F. Fish. Fan. Fruits. G. Giraffe. Goat. Girl. H. Horse. Hand. Hen. I. Ice cream. Insect. Ink. J. Jet. Jug. Juice. K. Kite. Knife. Kangaroo. L. Lamp. Leaf. Lion. M. Monkey. Mango. Man. N. Notebook. Nest. Nails. O. Owl. Orange. Ostrich. P. Pen. Peacock. Parrot. Q. Quilt. Quartz. Queen. R. Ring. Rabbit. Radish. S. Swan. Sunflower. Ship. T. Turnip. Tiger. Tomato. U. Umbrella. Unicorn. Ugly fruit. V. Violin. Vulture. Ven. W. Watermelon. Wolf. Whistle. X. Xmas tree. Xylophone. X-ray. Y. Yarn. Yam. Yellow. Z. Zebra. Zucchini. Zero.